Apa pek? Pek, masalah dia apa pek? Kelas putus. Alamak wah. Dah sedap laju tiba-tiba kelas putus. Apa boleh buat? Assalamualaikum. Welcome back to my channel. Yes. So, pada korang yang baru sampai ke channel aku, korang boleh tolong like, share, subscribe. Okay. So, hari ini kita tengok apa depan aku. Ya. Yeah. It's my R15 ni. So apa aku buat dekat motor ni? So hari ni aku nak pergi riding. Ini Ahad Sunday ride dekat-dekat ya. Kita nak pergi Mi Bandung Sungai Rambai. Aku sekarang ni tengah tunggu orang sebab aku sekarang dengan Pat. Pat tengah isi minyak tu. Pak motor dia. Okay, pet tengah isi minyak. Okey, kena tunggu Nakib, Usop, Topek, Hafiz. Sembang kata pukul 3 ada kat sini, tapi aku dah 3:30. Aku ingat ayat aku yang lewat. Biasalah janji Melayu kan. So kalau dia orang dah sampai nanti aku sambung. Okey, ciao. Alright. Ini motor Safirin. R15 juga tapi black edition. Apa Mamat ni buat eh? Jadi nak ambil gambar? Ni apa Mamat ni buat eh? Okay. Ni motor dia, black edition sama ke R15. Motor pun baru keluar kedai ke. Yang pun pakai full face buat eh? Kita masih menunggu dan terus menunggu. Alright. Okay, budak-budak ni dah sampai. Ni Nakib. Hai. Say hi Nakib. Hi. Nakib Zainal _23. Betul tak? Bukan. Muhammad Nakib _10. 18 pula, dah tukar username. Okay. Alright. Okay, Nafis. Okay, ni Nafis. Hui, Nafis bawa apa ni Nafis? Nafis bawa motor legend, mai. Hui, bukan biasa-biasa. Hui. Nafis bawa motor legend. Ni awak, topek lain daripada lain, mai. Tikus guys, suspect. Okay, Topek, kau bawa motor apa Topek? Ya, ni motor Y15 eh. Oh, Y15 yang tengah hot ni, Pek? Y15, custom. Payung sikit lah. Biasa-biasa. Payung lampu luar. Tapi mana ada orang pakai V1 lah. Ha? Mana ada orang pakai V1, Pek? Ni biar old school. Old school lah, kita tengok payung sikit lah. Ni V1 eh? Sekarang Usop mana Usop? Mana Usop? Sekarang on time, 3:30 lah, mana? Tak tahu dia. Tengok motor, payung motor Topek. Ui, Red Bull, Pek. Kau biasa-biasa, Topek. Kau custom ke? Haa, custom. Kau spray sendiri lah? Haa, spray sendiri. Lawa, Pak. Sekarang kasi. Ni spray sendiri, kau tambah stiker lah. Stiker ni orang kota kedai. Haa? Body ye, aku start. Aku spray body. Lawa. Siapa tu, Pak? Panaskan api. Engine. Haa? Engine lah. Just perfect kan dia macam sisi dia punya darjah dia kan. Lepas daripada dia ni darjah 1. Lepas daripada dia kan 80 dah boleh start lah. Maknanya okey lah. Tak tahu. Saya kemanya baru dah import. Tapi bila macam ada aku punya sampai sini dah pilih lah. Oh maknanya dah cut off lah. Dah cut off. Kalau kau tambah ECU dah buang lah ni hitam ni. Kalau tambah ECU. Masuk datang ke rakam. Okey, kita rakam lah. Okey kawan-kawan, are you ready? Ini route pertama kita lah. Okay, tu ada. Nampak dia. Okay. Mamat yang tak menepati masa. Tak on time lah. Isi minyak pula. Isi minyak pula. Aduh. Dah lambat. Jat lagi ramai-ramai sound ni. Tengok, budak daripada Taman Tasik pun datang awal eh. On time lah. Kita kena rancang perjalanan. Betul. Ini tengok. Okay, kita nak tengok lah. Nanti kena kambing siapa yang lewat lah. Dah tahu dah. Dah nampak lah siapa. Dia cakap je lah. Gempak-gempak. Weh, motor dah basuh kan? Motor ni dah basuh. Motor tak basuh, tak basuh. Tapi kau basuh motor, Fiz? Tak basuh pun. Motor tak basuh. Tapi Nafi legend. Vintage. Ini motor daripada zaman sekolah ni. Alvin nak beli R25. Ui, ni. Nampak? Ni mahal, cover belakang nampak? Honda. The power of grip. Ini budak-budak kereta je boleh pakai Honda. Tapi helmet dia lagi canggih weh. Helmet design cantik tu. Kau isi aku jongkit siapa? Aku tak jejak.
sikitlah. Ha, nampak tak itu bukan rider. Ha, habis. Eh, tapi Napi pun tak rider, dia dah banyak kali jatuhkan motor aku dulu. Jangan, itu jangan masuk pula. Dia masuk YouTube channel tau. Dia masuk YouTube. Kantoi lah tu. Yalah, kita lama dia kembali balik. Aduh, aduh. Nampak lah, orang nak pergi kereta kambing dah tahu siapa paling lambat dia. Memang dia akan kena tinggal. Salam sikit. Ha, okey. Okey. So, kita akan gerak lah. So, kita boleh gerak lah, bos? Dah boleh. So, kita boleh gerak. Dah nampak lah orang yang lambat tu. Dah nampak lah siapa yang lambat tu. 2 hours later. Kita berhenti sekejap. Perhentian. Aku elok je masuk, tak masuk. Tak masuk petak ke tengok. Tengok yang OKU tu. Tengok OKU. Orang OKU. Motor mahal tapi OKU pula. Sesuai lah tu. Kena lah tu. Kena lah tu. Tak tengah cakap. Betul lah tu. Aduh, motor tu semua masuk petak. Motor dah mahal je. Hai. Kau nak apa? Kau nak apa ni? Kau nak ambil gambar apa? Ah, ni pun sorai. Okay, you kan? Kau tengok, motor dah mahal lah. Macam tadi, okay, you. Tadi kawan-kawan dia ada situ. Eh. Yang asal dua ekor dia tersesat di sini. Aduh, ya. Mari masuk. Alright. Kita dah sampai dekat di Bandung, Sungai Rambat. Saya semua selamat sampai. Jadi kita layan dulu di Bandung. Yang motor masuk dia. Semua dah sampai. AI kan? Air soda tu abang, satu lemon soda. Okay. Di Bandung kan dia bang? Order dulu kan? Order. Di Bandung? Di Bandung kan tu? Dua. Pergi kau pergi Bandung tak? 3 4 6 lah 6 pergi Bandung. Pergi Bandung tak? Haa, Bandung 6. Haa, bungkus 2. Bungkus 2 pergi Bandung. Kau asing kan? Haa, ok. Lek lu, aku pergi pula. Wah, nak bawa bunga ke? Mak aku tolong beli. Ya weh, daripada Kuala Lumpur ni bang. Bungkus tu tak? Nombor plat M bodoh. Tak ada bakul lah. Ayah, kalau rumah kau tak patah. Ayah. Kau jangan bungkus. Ayah, kau boleh masuk? Jangan. Aduh, kelajar. So, kita cerita sikit pengalaman daripada Bukit Katil ke Sungai Rambai esok. Cerita sikit esok satu. Perjalanan dia... Mengambil masa? Mengambil masa dalam 45 minit macam tu lah. Okay, so, dah. Stop. Okay, habis? Macam mana pengalaman? Okey habis. Bosok walaupun motor lama. Walaupun motor lama okey eh. Ya, ya. Kali sampai kita kasi on eh. Nanti. Kita baik okey. Ya saya. Ha, sana mai. Ah, tikus guys. Tikus guys. Saya tikus. Okey ah mai. Daripada kita okey ah. Semua okey. Berjalan dengan lancar. Tak bukan ikut tak semua selamat. Alhamdulillah. Ikut bentuk shape tu saya rasa. Baik. Sana baik. Pasal bila ni otak. Baik. Baik. Okey, baik eh. Baik. Kelab buka, kelab. Kelab buka. Kelab dulu. Kelab buka. Aduh, kelab buka. Jangan lambat. Okey. Macam sekarang kita berada di Penang. Damn! Tak ada. Kan dah. Okey. Sungai Rambai dah. Sungai Rambai lah. Boleh lah drive. Drive pula. Naik motor. Naik motor, right. Kita ride. Okay, seronok. Baik. Dengan berhemah. Tak ada yang memotong kan. Tak ada motor ya tu. Okey. Ngantuk guys. Okey. Okey, berjalan okey. Alhamdulillah. Okey. Tak ada yang tak ada ikut, tak ada yang melanggar undang-undang. Ha. Semua motor ikut spek eh. Ha, semua ikut spek lah. Semua ikut spek, ada nombor plate, aku rasa Red Bull tu tak ikut spek tayar memang kecil lagi. So, sekejap lagi kita tunggu Mi Bandung ah. Okay. Nanti kita sambung okey, kita bagi review sikit. Alright. Oh, aku ringkas. Okey, git. Kau rasa sup dulu ah. Kasup, kasup. Ah ni, dia punya kuah. Kuah dia. Kau nak padu ah. Rasa Mi Bandung dul. Memanglah Mi Bandung dul. Okey ah. Okay, padu ah boleh ah. Padu eh. Kami tu.
tu memang kita makan sepet. Dulu habis tu Korang boleh buat review. Yang dapat spaghetti. Ni spaghetti. Padu eh. Tak salah tempat eh. Okay, topik, rasa topik. Padu tak padu? Padu lah. Padu, try dulu. Kena repeat lagi lah. Tak try lagi, nak repeat lagi. Kenapa kata lagi? Ni kedua tu. Wuih. Padu lah. Dia macam ni lah, macam ni lah. Haa. Encik Mat. Okay, Pi. Kau try pula. Hirup lah. Try kuah ni. Terangkat lah. Okay, Abi. Terbaik. Pekat lah. Okay, cun. So, kita makan luar guys. Bye guys. Alright. So, sudah settle makan. So, member kita tengok. Member siap tapak. Itu maknanya padu. Member sudah tapak. Banyak kan? Empat. Empat. Tapi bukan aku punya empat-empat. Okay, dua aku punya. Dua lagi menumpang. Padu, tengok. Tak ada bagus. Tak ada bagus, tengok. Motor dua dah tak bagus. Tak nak tak bagus. Aduh. Motor racing kan? Okay. So, kita nak gerak ke rumah siapa, Pi? Grandma. Grandma. Tempat mesti nice, eh? Okay. So, kita jumpa. Pinang kan? Bukan Pinang. Okay, kita jumpa kat sana. Boom. Apa nama tempatnya Napis? Morik. Pantai Siring. Siring. Dia sekarang sampai di Pulau Pinang eh. Pantai Siring. Pantai Siring. Dah tahun. Pantai Siring. Serkam eh. Pulau Pinang. Serkam pantai. Okey, cantik. Jauh juga ah. Memang jauh juga. Yalah, cun lah. Cantik lah. Pemandangan view baik. Okay. So, pengakhiran kami lepas ni kami akan balik. So, mungkin vlog aku sampai di sini. So, kita jumpa di ride akan datang. So, Assalamualaikum. 1 hour later. Satu kejadian yang agak tak di ini ialah apa, Pat? Masalah dia apa, Pat? Kelas putus. Alamak, dah sedar laju, tiba-tiba kelas putus. Apa boleh buat? First time ah, bagi aku nak towing motor waifuku ni memang berat lah. Lagi berat daripada LC biasa. Macam mana bang? Tapi bakal memiliki sebuah jentera yang bernama R25 ataupun R1. InsyaAllah. Jalanan. Ada. Motor dah lawa. Alamak, boleh kelas putus. Aduh, sakit. Motor dah lawa. Tapi betul-betul pun tak ada. Kenapa tak pukul? Rasa keras.